السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا إلى دراسة اللغة العربية مع أستاذ سيف البحر بن أبو بكر. هيا نبدأ. أيها الطلاب المجتهدون، أتمنى لكم في الصحة والعافية. في هذه الدراسة سأوضح لكم عن الموضوع أقسام الكلمات. Para pelajar yang dirahmati Allah sekalian, dalam pelajaran pada kali ini, Ustaz akan menjelaskan berkaitan tajuk Aqsamul Kalimat, iaitu jenis-jenis perkataan. Perkataan di dalam bahasa Arab terbahagi kepada tiga jenis, iaitu ismun, fi'lun dan harfun. Ismun adalah kata nama. Contohnya, Muhammadun, iaitu nama orang Muhammad. At-talibu, yang bermaksud seorang pelajar. Al-kursiyu, yang bermaksud kerusi. Seterusnya, fi'lun adalah kata kerja. Contohnya, zahaba, telah pergi. Yazhabu, sedang pergi. Izhab, pergilah, iaitu kata perintah. Dan yang ketiga, harfun, adalah kata tugas. Contohnya, ila, yang bermaksud ke atau kepada. Contoh yang kedua, ka, iaitu yang bermaksud seperti. Bagaimanakah caranya kita boleh kenal ketiga-tiga jenis perkataan ini? Caranya ialah dengan melihat tanda-tanda atau ciri-ciri bagi setiap jenis perkataan tersebut. Dengan mengetahui ciri-ciri ini, kita masih boleh mengenal jenis sesuatu perkataan dalam bahasa Arab walaupun kita belum mengetahui maknanya. Baiklah, kita mulakan dengan melihat kepada ciri-ciri bagi perkataan kategori ismun, iaitu kata nama. Ciri yang pertama ialah terdapat huruf alif dan lam di awal perkataan. Contohnya, alhamdu. Jadi perkataan alhamdu adalah ismun kerana di awalnya terdapat huruf alif dan lam. Ciri yang kedua ialah baris tanwin pada perkataan terakhir dalam perkataan. Contohnya, Zaidun, Zaidan, Zaidin. Jadi ketiga-tiga contoh perkataan ini adalah kategori ismun kerana huruf terakhirnya berbaris tanwin. Ciri yang ketiga ialah perkataan yang terletak selepas harfun jar di dalam ayat, maka ia dikategorikan sebagai ismun. Berkenaan dengan harfun jar, kita akan lihat dengan lebih terperinci dalam tajuk yang berikutnya. Baiklah, contoh bagi ciri yang ketiga ini, fil baiti. Perkataan al-baiti adalah kategori ismun kerana terletak selepas harfun jar fi. Seterusnya, kita lihat pula ciri-ciri bagi perkataan kategori fi'lun, iaitu kata kerja. Pada dasarnya, untuk mengenal fi'lun, kita mestilah menguasai tajuk tasriful af'al, iaitu berkaitan dengan panduan bagi bentuk-bentuk fi'lul madi, iaitu kata kerja yang telah berlaku, fi'lul mudari', kata kerja yang sedang berlaku, dan fi'lul amar, kata kerja yang akan berlaku ataupun kata kerja yang berbentuk perintah. Tetapi selain daripada tasriful af'al ini, terdapat lagi beberapa ciri lain yang boleh kita guna pakai untuk mengenal fi'lun. Antaranya yang pertama,
qad. Perkataan yang terletak selepas qad adalah fi'lun. Contohnya, qad qamatis salah. Jadi perkataan qamat adalah fi'lun kerana terletak selepas qad. Ciri yang kedua ialah sa, iaitu huruf sin yang berbaris di atas. Contohnya, sayu'allimuna. Jadi, perkataan yu'allimuna adalah fi'lun kerana terletak selepas sa. Perlu diingat, ciri-ciri yang dinyatakan bagi fi'lun ini mestilah tidak bertembung ataupun tidak bertindih dengan ciri-ciri yang ada bagi kategori ismun. Kerana jika bertindih bermakna perkataan tersebut ada berlaku kesalahan. Baiklah, ciri yang ketiga bagi fi'lun ialah saufa. Perkataan yang terletak selepas saufa adalah fi'lun. Contohnya, saufa ta'lamuna. Jadi perkataan ta'lamuna adalah fi'lun. Dan ciri yang keempat bagi fi'lun ialah adanya huruf ta ta'nis as-sakinah, iaitu huruf ta yang berbaris sukun atau berbaris mati di akhir perkataan. Contohnya, zahabat. Jadi perkataan zahabat adalah fi'lun kerana di akhir perkataan ini adalah huruf ta ta'nis as-sakinah. Dan yang terakhir, ciri-ciri untuk mengenal perkataan kategori harfun. Okay. Bagi kategori harfun, perkataan yang termasuk kategori ini kebiasaannya adalah perkataan yang pendek, yang ringkas-ringkas sahaja ejaannya. Terdiri daripada satu huruf ataupun dua huruf dan kadang-kadang tiga huruf. Jadi, perkataan-perkataan yang pendek tersebut dikategorikan sebagai harfun. Ataupun, sekiranya perkataan tersebut tidak ada sebarang tanda bagi ismun ataupun tanda bagi fi'lun, maka ia juga boleh dianggap sebagai perkataan kategori harfun. Dan selain itu, cara yang lain untuk mengenal harfun adalah dengan mengenal perkataan-perkataan kategori harfun itu sendiri. Kerana perkataan yang termasuk dalam kategori harfun ini tidak banyak. Okay, hanya ada dalam bilangan mungkin berbelas-belas sahaja. Jadi mudah untuk kita hafal dan memang mudah untuk kita kenal perkataan-perkataan kategori harfun. Baiklah, para pelajar sekalian, itulah secara ringkas penjelasan berkaitan dengan tajuk Aqsamul Kalimat, jenis-jenis perkataan. Sekarang, mari kita cuba membuat sedikit praktikal daripada apa yang telah kita pelajari sebentar tadi. Baiklah, berikut adalah contoh ayat dalam bahasa Arab. Al-muallimatu raja'at minal madrasati. Baiklah, kita cuba kategorikan setiap perkataan di dalam ayat ini mengikut kategorinya yang betul. Perkataan yang pertama iaitu al-muallimatu. Baiklah, perkataan al-muallimatu adalah kategori ismun kerana di awal perkataan tersebut adanya huruf alif dan lam. Seterusnya, perkataan yang kedua, raja'at. Perkataan yang kedua ini dikategorikan sebagai fi'lun kerana pada akhir perkataan tersebut adanya huruf ta ta'nis as-sakinah, ta yang berbaris mati. Perkataan yang ketiga, mina ataupun min. Kalau kita lihat,
Perkataan yang ketiga ini, ejaannya ringkas, iaitu hanya ada dua huruf sahaja, mim dan nun. Jadi, jika perkataan tersebut adalah perkataan yang pendek atau ringkas, maka ia termasuk dalam kategori harfun. Dan kalimah yang terakhir dalam ayat contoh ini, al-madrasati. Al-madrasati kategorinya adalah ismun, kerana di awal kalimah tersebut adanya huruf alif dan lam. Kita lihat pula contoh ayat yang kedua. Yusuf fi ghurfatin naumi. Yusuf fi ghurfatin naumi. Baiklah, perkataan yang pertama iaitu Yusuf adalah kata nama, ismun. Mungkin perkara yang ini mudah bagi pelajar untuk kenal jenis perkataannya kerana Yusuf adalah nama orang. Jadi, bila nama orang, sudah tentulah ia termasuk dalam kategori kata nama. Walau bagaimanapun, jika merujuk kepada apa yang kita telah pelajari sebentar tadi, Yusuf, huruf terakhir pada perkataan ini adalah tanwin. Dan tanwin pada akhir perkataan adalah ciri bagi kategori ismun. Perkataan yang kedua, fi. Kita lihat perkataan ini, perkataannya terdiri daripada dua huruf sahaja, iaitu fa dan ya. Jadi, ia adalah kategori harfun. Dan dia adalah termasuk dalam kategori harfun jar, iaitu kata sendi. Perkataan yang ketiga, ghurfati. Ghurfati. Baiklah, perkataan ini adalah kategori ismun kerana ianya terletak selepas harfun jar, iaitu terletak selepas perkataan fi. Dan yang terakhir, perkataan an-naumi. An-naumi. Perkataan ini adalah kategori ismun kerana di awalnya terdapat huruf alif dan lam. Semoga perkongsian ilmu dalam video pembelajaran ini dapat membantu para pelajar untuk memahami dan seterusnya menguasai subjek bahasa Arab. Syukran jazilan. Ma'assalamah.